apa ni? Saya dah nak share sikit lah. Boleh. Nak share sikit pasal anak. Anak Cedah pergi atas belajar tu dekat Melaka tu. Sebelum dia nak pergi belajar 2-3 hari tu dia pergi bercuti lah budak-budak kan, pergi mandi-mandi dekat villa tu. Lepas tu dia balik tu dia demam sikit, sesemua batuk. Dalam 2-3 hari Cik Dah nak mai atas di Melaka tu memang susah hatilah rasa sebab sesemua batuk tu tanda-tanda dah tu ke. Lepas tu Cik Dah pun bagilah dia minum Afalipid dengan Kemet Immunfor. Demam tu okey, semua pun okey. Lepas tu on the way alhamdulillah on the way pergi atas dia Melaka tu dia masih batuk-batuk lagi. Batuk dia tu bunyi macam batuk semacam macam ada benda dalam dada. Allah, susah hati sungguh lah sebenarnya ni. Tapi sepanjang jalan Kemet Immunfor. Lepas tu pergi atas dia, semalam pergi atas dia. Melaka. Dekat Melaka, dekat apa ni, Professional Mara tu. Dia adalah dalam 5 ni orang, budak-budak perempuan lah yang positif COVID. Sebab kena swab test ke sana ke, siapa tu kena swab test lah. Betul. Bayangkan lagu mana susah hati Cik Dah tu. Allah, rasa susah hati macam mana lah. Tapi Cik Dah bagi dia minum, lepas tu Cik Dah bagi dia kapsul ke. Kapsul, pagi telah kapsul, lepas tu minum Alphalipid, Kemet Immunfor. Buat gitu, memang tak ambil ubat hospital pun tak ambil. Tak pergi klinik, dia tak pergi klinik ke. Tak pergi klinik. Makan tu aku ambil tu. Sampai sana buat swab test, alhamdulillah. Negatif lah, tak ada apa-apa. Allahu Akbar, mujurnya. Ya Allah. Nasib baik, ya Allah. Tu Cik Dah nak test tu, nak tahu. Malah nak ambil ubat batuk pun malah ke. Cik Dah nak tahu je. Lepas tu, semalam pagi ni dia telefon, dia Umi, dia batuk hilang dah. Tak batuk dah dia adik normal macam biasa dah dia Alhamdulillah. Benih Ina sukalah rasa. Subhanallah, la ilaha illallah. Ya Allah sukanya sebab ketidak hati ni memang nak tinggal ke susah hati ke. Lepas tu pagi ni dia alhamdulillah adik tak ada apa-apa dah, adik batuk pun duk dah. Allah lah habis suka. Dia ambil hot kapsul tu Ina, Benih dia ambil kapsul. Dia lebih ambil kapsul dia panas-panas sendiri dia dah. Bijak sesuai untuk dia. Senang. Itulah Cik Dah tinggal ke dia Immunfor, lepas tu gak hot kapsul, Laflan kapsul, lepas hot minum tu kan. Minum tinggal belakang dia. Tapi dia lebih ke kapsul je dia mungkin dia sesuai hak tu dia. Dia skung. Dia suka dia senang biar dia. Body dia tahu Cik Dah. Ya. Senang pun budak-budak kan. Itulah Cik Dah senang bangun pagi ambil air masak teler je lagipun molek teramat baik untuk brain Cik Dah banyak kerja untuk otak dia ke belajar ke acidophil dalam tu dia ada fosfolipid tu Cik Dah dalam kalsium tu dia ada fosfolipid itu sel untuk otak tu bagus untuk otak tu itulah untuk otak lah. Maknanya kalau katakanlah ditakdirkan sebaliknya, kalau swab hari tu kalau positif pun sebenarnya kita pun duk serah-serah dah juga, mungkin kita tak kejut sangat-sangat, betul tak? Iyalah hari tu dengan batuk demam dia tu lah batuk dia pelik batuk dia tengok memang tu kita dengar pun ya Allah dalam paru-paru dia tu macam ada something rasa macam sudahlah kali ni positif beratlah kali ni duk using gitu benarnya. Tengok tu balik tengok terus gembira ya Allahu Akbar. Cik Dah ni belum anak duduk sana fikir sendirilah. Iyalah susah hati anak bangsu pula tu. Alahai. Tapi mujur lah. Berapa umur dia? Berapa umur dia? 18. Baru masuk 18 lah. Senang hati rasa Ina. Hari ni pun nak balik. Nak balik Kota Baru pun rasa senang hati. Anak okey tak ada apa-apa.